dulu sikit tau. Yang gambar raja ayam tengah berkokok tu. Saya yang hampir terpilih. Jawapan the hen is clucking in the morning. Oh ya, jawapan tu ialah the rooster is crowing in the morning. English sebenarnya taklah susah sangat. Kawan-kawan, apa kata kita berulang kaji jenis-jenis ayat bahasa Inggeris sekarang? Jom! Jenis-jenis ayat bahasa Inggeris terbahagi kepada tiga, iaitu simple sentence, compound sentence dan complex sentence. Simple sentence ialah ayat yang mempunyai satu subjek dan satu verb. Sebagai contoh, Hood loves sports. Hood ialah subjek, manakala love ialah verb. Sekiranya dua simple sentence digabungkan menjadi satu, ayat akan menjadi compound sentence. Tengok dua ayat ini. Hood loves sports. Tina loves cooking. Apabila digabungkan dengan conjunction but, ayat akan menjadi compound sentence. Hood loves sports but Dina loves cooking. Complex sentence pula ialah ayat yang menggunakan subordinators seperti because, since, after atau menggunakan relative pronouns seperti that, who, which. Contohnya, Adnan went for a movie after he finished his homework. Dalam complex sentence ini, after he finished his homework, memberi penerangan yang lebih lanjut kepada ayat utamanya, iaitu Adnan went for a movie. Anda ada 20 saat untuk menjawab. Selamat mencuba! Tik-tok, tik-tok. 3, 2, 1. Masa telah tamat. Simak jawapan anda. Syabas, terus berusaha.